complete tu Alfa Bravo masuk. Ya, ya, masuk. Bukan berita taksub, hanya cerita politik. Pasti tak rugi like and share. Jom semua. Bakal Presiden Parti Bangsa Malaysia PBM Datuk Zuraida Kamarudin dan beberapa pemimpin tertinggi parti yang masih digantung keahlian akan mengetahui nasib mereka sama ada disingkirkan serta-merta atau sebaliknya. Bercakap kepada utusan Malaysia, Presidennya Datuk Larry Seng Wei Shin berkata, kesemua mereka mempunyai masa 7 hari sehingga Isnin ini untuk membalas surat tunjuk sebab dihantarnya Isnin lalu. Ini berikutan Zuraida juga bekas ahli Parlimen Ampang dan beberapa pemimpin parti lain tidak hadir ke mesyuarat ahli majlis tertinggi yang diadakan pada minggu lalu. Saya telah hantar surat tunjuk sebab Isnin lalu pada Zuraida dan mereka yang lain yang masih digantung keahlian. Jika mereka gagal untuk membalas surat saya hantar secara bertulis dalam masa seminggu ini, mereka akan disingkirkan daripada parti. Jika mereka menjawabnya sebelum tarikh akhir, saya telah mengarahkan jawatan kuasa tata tertib untuk menyelesaikan status keahlian mereka, katanya ketika dihubungi semalam. Ahli Parlimen Julau itu berkata, semasa mesyuarat itu, beliau telah mengembalikan jawatan dua ahli jawatan kuasa pusat iaitu Datuk Chua Liam Chee dan Mira Munirab Abu Bakar yang sebelum ini digantung tugas sebelum pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Pada 29 Oktober lalu, Wei Shin ketika itu mendakwa masih Presiden Parti yang sah menggantung 12 ahli majlis tertinggi kerana pembabitan berterusan mereka yang didapati menggugat kepentingan parti dan kepimpinannya. Selain Zuraida, Liam Chee dan Mira Munira, beberapa yang lain digantung tugas ialah Haniza Muhammad Taha, Datuk Daroyah Alwi, Rahimah Majid, Dr. G. Satish Kumar, Muhammad Saiful Bahari Sahari, Naim Brundagi, Abdul Aziz Abdul Kadir, Zakaria Abdul Rahim, Datuk Roger Tan Seng Huat dan Al-Bakri Salim. Sebelum itu, Wei Shin menggantung setiausaha agungnya Nur Hizwan Ahmad dan Ketua Penerangan Zakaria Abdul Hamid yang merupakan sekutu Zuraida. PBM sebelum ini dilaporkan telah meluluskan usul untuk melantik Zuraida sebagai presiden baru, namun belum ada kenyataan rasmi sehingga diluluskan oleh Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS. Wei Shin pada Jun lalu melantik Zuraida sebagai presiden pengganti dalam mesyuarat Biro Politik dan Majlis Tertinggi Parti. Ditanya sama ada beliau akan memenuhi janjinya menyerahkan jawatan itu, kata Wei Shin, biar jawatan kuasa tata tertib tentukan nasib dan keahlian Zuraida. Pada PRU-15, PBM hanya menang satu kerusi di Parlimen Julau dan tewas di empat kawasan lain di Ampang, Hulu Selangor, Kapar dan Labuan. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan artikel berkenaan. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka. Saya akan pastikan, saya akan dahulukan. Pada tahun 2020, ibu tunggal diutamakan, janda didahulukan. Thank you.